kita anjing. Tolong. Kita aja baik. Boom, ya mati, udah mati. Ya gue lag anjing, ping 1000. Ping 1000 apa nih? We'll die here. Ini orangnya shotgun, siap-siap. Ih, gak kesini nih, cok. Serius, luar dua orang gak kesini. Mati satu. Can I take your farm? Ini adalah Fortnite. Yap. Kalau game-game selain Fortnite mah, gue live streaming gak tiap hari juga sih, maksudnya. Kadang ada, kadang gak. That's it, bro. Ini bot gak sih? Gak tau, cok. Ya, bot anjing. Fuck. Okay, thanks for your shield. Orang nih bos. Ini kalau gue menang GG bos. Wow, shit. Pam. Okay, I hit that.